Okey assalamualaikum dan juga selamat malam diucapkan buat penonton-penonton uh, kita yang uh, setia bersama dengan uh, CTC.fm TVCTC.fm ya. Eh. Tuan-tuan dan perempuan pada malam ini sekali lagi bersama dengan saya dan juga tetamu yang kita jemput khas untuk segmen inilah cerita ko. Baik, tuan-tuan dan perempuan uh, hari ini merupakan episod yang ke-135. Jadi berapa ramai dah uh, eh. kita jemput Sifu-sifu uh, eh, yang dahulunya Uh, berpayah uh, bersusah eh untuk mendapatkan uh, ilmu tentang perdagangan mata wang asing ini. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, sebelum kita bermula, uh, suka untuk saya ingatkan kepada anda semua eh, uh, Kita masih lagi dalam peperangan COVID-19. So jaga SOP kita ya. Eh, Insya-Allah sebab kita sentiasa akan gusar bila terdapatnya kluster-kluster baru ni, betul eh? Tuan-tuan dan puan-puan, Baik, uh, dan jangan lupa juga untuk menyaksikan segmen yang lepas-lepas. Uh, boleh ke YouTube channel kami. Uh, mungkin untuk tetamu hari ini pun boleh tengok ulang-ulang kali ya dekat uh, channel kami CTC FM dan uh, jangan lupa subscribe dan juga pilihan di tangan anda playlist dah kita buat ya untuk setiap segmen yang ada di CTC ni. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, alhamdulillah Uh, juga saya syorkan ataupun saya alu-alukan soalan-soalan yang berkaitan dengan pengalaman Tip, nasihat untuk menjadi seorang trader Kalau anda bukan trader pun anda boleh gunakan pengalaman ini untuk relatekan kepada kerja-kerja uh, yang lain okay? Tanpa membuang masa uh, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Sihat eh? Sihat alhamdulillah. Alhamdulillah. Senang nak cari cyber ke dah biasa? Dah 8 tahun tak datang sini ni. 8 tahun? 8 tahun tak sampai sini. Ha? Last kali datang sini 2011 kot. So, 2010 macam tu. Wah lama tu. Ha, ada sekali lah sesat kat sini tahun 2000 2000 masa tu HCC ni arwah Pacingko ada. Pacingko dia, ha. Tu. tu tahun berapa tu? 5 tahun 6 tahun yang lalu tak yeah. Selesai yeah lah yeah, radio yeah. tapi kalau yeah. untuk training center lama lama eh hmm. ha, first start, itu first time masa tu kerusi pun tak ada lagi kot tak jelas saya kan oh, tak ada ha. kat depan tu penuh dengan kerusi meja je lah betul kan ada ha, kerusi dengan meja kan ha, untuk ha, Betul, betul untuk belajar ok uh, daripada Cikgu Afidi Nordin uh, salam DJ Pak Su dan juga tetamu jemputan terima kasih Cikgu Afidi oh ni memang sentiasi ni sentiasa bukan sentiasa sentiasa. <tuk> <tuk> Allah Lain <baik>. macam sensasi dia <tuk> ni. <tuk> Sebab dia selalu kerap. kerap uh. eh. Okey. Okey, baik. Uh, di permulaan ini a uh, ada baiknya kalau kita berkongsi sedikit latar belakang kita, biodata kita kan. Eh, nama, asal uh, se a sikit-sikitlah, sikit-sikit. Okey. Untuk nama saya yang sebenar-benarnya, bila lahir je nama saya, ayah saya bagi saya nama Ezmanizon. Eh tu Jadi orang dah panggil Nasyak tu Ya yeah, Nasyak, tu Zaman-zaman tu dah ada nama-nama yang Yang canggih hmm. Ha. Orang nak sebut pun susah Nak eja pun susah <laughs> Jadi kalau orang tanya ni bangsa apa Saya kata Jakistan Jakistan Yes Jakistan ni jauh campur Pakistan <laughs> Dan nama panggilan? Nama panggilan Kalau simbang-simbang macam ni Nak sempat panggil apa? Okey orang panggil kat sini Dia panggil saya Izon lah Izon Tapi ni? sebelum ni Nama glamour Orang panggil saya Fibu Panda Oh. jadi saya senyap Fibo Panda tu dah maknanya dah tak jadi sejarah jadi saya ulang balik dengan nama Izon e je lah senang cerita eh Baik. Uh, panggil Izon e saja ok uh, sangat menarik uh, nanti kita boleh dengar eh, cerita Baik. tentang Fibo Panda ni apa kemudian Baik. Baik. bagaimana Okey, untuk permulaan adakah Izon uh, e ini pekerja ya. atau macam mana Okey, saya ni bukan pekerja Saya ni full time trader sejak tahun 2012 Sebelum tu saya kerja sebagai Sales and marketing Untuk produk-produk kicap kipah udang lah sebelum tu eh. Oh. Dan selepas tu, sebelum tu Saya sebagai Orang kata bukan trader bank Dekat bank sebenarnya Tapi lebih ke orang kata Lebih kepada uh, Officer yang menjalankan trader-trader untuk orang dia punya sell order, dia punya order, dia punya kita susun kat situ lah Jadi experience untuk sell wow. tu untuk marketing, untuk apa tu dah datang minat untuk trade tu daripada situlah. Jadi bila tahun 1997 BSS saya ambil BSS 19? 19 1997 masa tu ekonomi gawat. Bila ekonomi gawat kita tak ada pilihan saya ambil BSS dan saya bekerja dengan syarikat-syarikat marketing tadi. Dan selepas tu saya tengok saya tak boleh nak Tahun 2007 baru saya dapat satu kerja dengan company GLC Anak anak syarikat LKM okay. Dan lepas tu saya berhenti tahun 2010 Itu saya, sebagai apa? Itu LKM. dekat LKM, LKM tu hmm. Majikan tu saya sebagai sales and marketing manager lah Wow semua main marketing ni Itulah pasal itu. Daripada awal dulu ni Okey. Ha, okay, Kemudian so, Jadi Sampai tahun 2000 eh Nah Uh, lepas tu 2010 saya berhenti saya join multi level lah jadi multi level omega trend lah apalah semua segala macam yang sebut ni pun tak perlu nak sebut lah Yusana <laughs> ke Munawi kan tinggal, Jadi, tinggal sejarah Tapi untuk haa. pengalaman haa. Untuk kongsi yes. No problem Yes betul hmm, kan? Yes betul benda, -benda Tidak dia, dia orang tak tahu eh. Dia tak tahu oh, Dulu benda. dia orang sekarang Zaman sekarang Dia belajar forex-forex yes, yes Dia tak terjebak dengan mana-mana uh, Mati Tak adalah tak, Ada, betul. tak ada MLM ke tak ada Betul Okay Baik kita sambung selepas ha. saya masuk dalam bidang Orang kata mati level ni Barulah kawan-kawan ni memperkenalkan saya tentang forex tahun 2000 tak silap saya tahun 2012 2011 lah Okey, saya terjebak dengan forex ni. Saya boleh katakan saya kata terjebak lah Dengan forex ni saya bermula dengan pemahaman orang kata tak ada pemahaman asas langsung. Saya sikit bermula, pun tak ada. Tak pun tak ada. Saya diketengahkan dengan mata tu doang lebih tunjukkan saya tentang EA EA yang buat bekerja kita Baik, bagi duit, uh, duit board, je lah okay. mm -hmm. kita bagi duit, kita bagi duit, bagi duit duit pun lama-lama ada masa ada profit, ada masa ada loss kan saya tak pernah ambil tahu pun ini tahun berapa? yang jenis uh, uh, EA, banyak EA ni tahun 2011 2011? Okay. 2011, masa tu tak silap saya Inta dengan ada broker inta dengan Forex XM ke tak silap? Forex apa? saya lupa lah Okey tak apa <laughs> ha, Saya lupa lah Lepas tu market Market, market lah Apa semua sekali kan okay. Tapi market Dia tak ada pakai EA Masa tu Platform tahun 2011 tu Dah ada lah EA Yang saya Diorang kata masuk dekat inta Dapat banyak ni Banyak ni Banyak ni Untuk starting okey, Maknanya kita bagi dia Sekian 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 Macam ni On time kita dapat kan Tapi ada masa dia kata Bang loss Loss tu okey kita faham Dia kata bang Duit dengan tu dah tak ada dah Maknanya dia tak boleh nak Cover balik Maknanya dah MC Kita pun tak tahu MC tu apa kan dia kata kalau nak mula balik, kena top up lagi. Jadi kita pun top up. Kita percayakan orang kawan kan. Sampai lah lama-lama kita tengok kita ni tak ada untung. Time dapat duit tu, kita rasa kita untung. Jadi bagi dia, kita boleh fikir balik duit yang dah top up kan. Oh, dah top up tu, kita kira-kira balik maknanya dah setahun tak ada apa pun kita dapat kan. Setahun tak ada apa. Oh, setahun pun kita dapat. Masa tu lah saya nak ambil tahu tentang forex ni. Terlepas setahun, maknanya 2012 tu barulah saya belajar tentang asas forex ni ya itu yang saya belajar pada kesilapan-kesilapan yang sebelum ni just kita percaya orang boleh buat tu kita pun rasa tak perlulah kita ambil tahu sangat Okey, semasa permulaan dulu masa main EA dulu uh, top up top up top up Okey. masa tu kerja ke tak dah berhenti ataupun masih memang lagi memang saya tak kerja saya lebih kepada Multimedia media tu lah mati, eh, mati, mati level mati tu lah. Level lah mati level tu lepas tu adalah tolong-tolong kawan buat bisnes-bisnes lain tu itu yang saya masih ada income lah masa tu Banyak lah eh. Masa habis time-time tu Masa tu banyak lah juga Sebabnya kan? saya tahu dia tak macam sekarang Kita boleh trade $10 $50 ha. Macam dulu hmm. saya rasa dia punya amount tu Paling tidak pun $300, kan? $300, $500 hmm. kan Lepas tu $1000 masa tu ialah RM kita dalam $3,500 Tiga ribu setengah tiga lima kan Kalau seribu dolar tu Kalau ada tiga empat kali top up tu Maknanya ada berapa, -berapa banyak Banyak banyak, banyak. banyak Masa kita dapat duit tu kita, kita enjoy Bukan enjoy lah Enjoy enjoy lah Kita Zonub, seronok oh, eh. Kita seronok Bang duit dah baik eh. Oh, bang, ya, ada, duit Mana kita harap besok ada lagi Besok ada lagi Rupanya mereka lah Bang duit MC eh. Nak kena topak Kita pun topak lah Masa tu dia tunjuk tak? Dia tunjuk Trick tu Cat tu Ataupun Macam mana? Dia bagi kita Inverter password Dekat broker Sekian sekarang ni. Jadi kita tahu lah Pergerakan-pergerakan dia kan Cuma kita tak tahu Yang merah tu Kita tahu lah Loss Yang biru tu Kita tahu profit Profit apa yang dia masuk, apa yang dia entry, apa yang dia close tu kita tak pernah ambil tahu pun sebab masa tu kita rasa kita serahkan 100% lah pada orang yang buat kerja Itul. ni Itul. Ya. Itul. Ha, macam tu, lepas saya rasa saya perlu ambil tahu, baru saya belajar sikit-sikit lah okay. itu pun belajar pun melalui youtube macam tu oh ni yang best ni kita masuk okay. langkah pertama mengenali forex dan belajar eh Baik. kalau tidak dulu asyik bagi modal kat orang betul betul ok mm -hmm. permulaan dahulu Yes Bermula dengan YouTube Bermula dengan YouTube saya dapat Google Alah cikgu kata masa tu pun Google lah Saya tengok orang dah mata tu zaman saya masuk je Orang viral tentang apa tu TBSC dengan MPRC Oh tak okay, ok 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 dari tu saya starting Saya kenal TBSC tu pun melalui kawan saya Ok kaedah dah ada untuk TBSC ni Kelebihan dia untuk melukis tu lah Tapi disebabkan saya ni tak minat melukis jadi satu kelemahan, jadi saya tak, tak meneruskan lah benda tu oh, Walaupun sebab dalam, uh, banyak dalam bidang marketing buat conteng-conteng ni memang memang saya fail lah <laughs> kat situ kan kita nak <laughs> hafal, oh, uh, saya cakap terus terang je lah kan sebab marketing dia, uh. walaupun kita dalam bidang marketing kita just tengok figure je betul lah uh, macam kalau kita nak melukis macam ni, macam ni nak tarik orang, kita tak pandai lah nak melukis ni kan dia kata seribu lukisan baru boleh hidup kita punya minda Wah, ha, seribu lukisan Seribu lukisan Tapi kalau kita fikir logik tu betul Betul lah Betul Tapi keupayaan kita masa tu saya umur dalam 35-36 kan mm -hmm. Dah tak ada masa nak melukis ni kan Betul lah ha, Sebab kita pun dah banyak loss Kita pun dah, dah ada spread <laughs> masuk dia kan Kita nak cari senang cerita Dia masuk kita nak cari shortcut short kita kalau nak, boleh shortcut nak di shortcut lagi. Yes, kita nak cari shortcut yang jalan yang paling cepat untuk kita nak coverage kita punya yang loss. Yang loss yeah. Okey. Uh, bila belajar sendiri ni uh, apa sebenarnya yang dapat masa tu? Okey, pertama sekali masa tengah-tengah dok kaji-kaji tu saya lebih suka kepada support resistance tu satulah. Maknanya okay. saya jadi uh -huh. ke pemahaman support resistance tapi saya tak habis tadi, saya tertarik dengan satu fibo. Fibonacci dia panggilkan Fibonacci. Selepas so, tu bila saya tertarik dengan kaedah Fibonacci ni saya jumpa dengan kawan-kawan kawan-kawan cakap yang ni cakap tarik macam ni jumpa kawan yang kedua engkau kena tarik macam ni jumpa kawan yang ketiga tarik dia pun lain jadi saya nampak tak ada yang spesifik lah yang mana, mana satu banyak sangat tarik dia banyak lah. cara tarik mana lain orang lain pula kaedah je kan right. jadi dah pening kepala saya maknanya saya kata eh kalau dah semua orang cakap lain-lain maknanya Fibonacci ni tak bagus ke saya kata macam tu kan tapi tak apa, saya tak habis kat situ Saya duduk diam-diam, saya cuba ikut balik Cari kefahaman diri lah Maknanya the step yang nombor dua tu Saya cuba nak cari kefahaman tu Dengan cara sendiri Bila cari sendiri tu Saya okay. saya kaji, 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 kaji Saya lebih, daripada kecil Macam daripada sekolah rendah lagi Saya suka dengan numbers okay. Bila saya um. cari number, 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 number apa, Dekat Google ni ada satu numbers Yang saya tengok agak logikal sebab dia ada kaitan Dengan Fibonacci, nama dia sequence number screen number okay. Yeah, okay. screen so number ni kalau kita tengok dia campur 2 campur 3 5 8 13 21 tu dia punya key saya lah daripada dulu tu. lepas tu kalau saya kita ambil kalkulator 13 bagi 8 dapat 1.618 tapi 13 bagi dengan 5 dapat 2.236 macam tu lah tak celak saya jadi nombor-nombor yang kita bagi tolak campur tu dia akan balik-balik kepada nombor fibonacci maknanya level-level tu lebih kepada pullback That why itu itu adalah kajian sendiri ya kajian sendiri saya bila saya dah dapat nombor-nombor tu sebagai satu daya penarik untuk saya apply dalam fibonacci macam mana saya nak apply dalam fibonacci retracement okey hmm sebelum ni dalam MT4 tu sebenarnya MT4 tu kalau tanya saya pun saya pun tak habis tadi lagi tak habis belajar lah. tak habis belajar lagi macam tu nak buat kotak macam mana nak buat garisan macam mana trend line macam mana pun kita tak lepas lagi macam tu kan dalam fibo tu ada pula fibo nasty retracement dengan fibo apa expand ya hmm. ha, ada dua jadi antara dua ni saya nak pilih yang mana yang terbaik kan lepas tu kalau yang standard ni dah jadi macam ni saya custom kan saya custom kan maknanya saya nak letak saya dapat idea daripada situ setiap time frame tu ada dia punya range Maknanya kalau H1 tu bermula daripada buku 5 sampai buku 5 esok maknanya 24 jam. Okey. Jadi pergerakan 24 candle daripada buku 5 sampai buku 5 habis tu 24 candle maknanya dia nak membentuk candle daily. Daily dalam membentuk candle daily ni ada 3 je yang akan jadi. Pertama dia akan jadi bull, kedua akan jadi bear. Uh -huh. Kalau tak jadi bull bear dia akan jadi doji. Doji. Mak tu nak sebut doji pun tak pandai. Cilak-cilak sebut pun doji jadinya kan? Tak apa lah <laughs> Dia doji <laughs> Doji kan? <laughs> Masa tu pun tak pandai Macam spirit Orang cakap spirit pun kita pun salah sebut Spirit pun pun Mana-mana orang cakap oh, tak Betul tak? Dia zaman man. dulu ni dia <laughs> asal Orang faham je Seperit lah Seperit lah Jadi masa tu baru lagi pada kita Jadi kita sebutan pun tak betul Lagi-lagi anak Jawa ni kan Bunyi dia pun Kata sedap juga Bunyi sebenarnya orang Jawa kan Sedap Sedap bukan Okey satu-satu tu Bila saya kaji benda tu Saya kaji hayat Maknanya saya kaji hayat ni Ini bukan masalah Makrifat ke takrifat Kita jangan fikir-fikir macam tu Maknanya hayat untuk jadikan benda tu daily akan terbentuk tiga candle. Maknanya bull, bear dengan doji. doji. Okey satu. Lepas tu bila kita tengok H4 pula, dia akan ada satu hari akan ada empat apa? Akan ada empat candle. Tu. Mm -hmm. Dan dalam masa empat candle dia bermula pada H4 tu daripada Isnin sampai lah hari Jumaat ada tak silap saya ada beberapa candle lah. Bila habis je pada hari Jumaat tu, dia akan membentuk candle weekly. Sama juga sifat dia Selepas habis dia tutup daripada benda clear, Akan terjadilah antara Sama ada dia akan jadi bull Atau jadi bear Atau menjadi doji Tiga benda ni Dia takkan ya, akan ya. jadi lain pada tu Kan Cedo panjang ke cedo pendek ke Kita ya. yang tahu bull, bear ataupun doji, doji Tiga benda Okey okay. uh, Dalam uh, tempoh pembelajaran uh, Selepas daripada uh, Yalah, dah selalu depo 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 depo. Okey. Lepas tu uh, belajar pula tentang uh, kajian sendiri ni. Okay. Masa tu trade ke ataupun tidak? Saya trade Saya trade uh, Masa tu ok saya oh, ulang Sambil tu. trade sambil Saya kaji jugalah oh, Saya okay. buat benda yang sama nak kata Jadi uh, macam mana keadaan trade masa tu Masa tu mungkin oh, ni, ni saya nak bagi tahu Kadang kita trade ni Bila kita win Kita rasa kita ni dah pandai sebab kita itu withdraw, yang withdraw itu. withdraw kan kita rasa kita dah pandai ya kita kita tertunya profit je kan contoh masa tu tapi masa tu kita tak sedar rupanya kita ni adalah Profit disebabkan kita ni beginner lah Maknanya ada orang kadang-kadang ada trade Betul, itu ada Ya, yeah? mm -hmm. uh, saya rasa masa tu saya tak sedar lagi saya ni beginner ke apa ke benda ke Cuma saya tak tahu kan Tak sedar langsung Tak sedar langsung lah Tapi saya rasa masa tu bukan rasa lah Saya rasa saya ada satu kefahaman sendiri yang hmm. boleh buat duit maknanya saya happy benda tu orang lain pun lantak engkau lah dalam hati dia kata, fuh aku ya, dah boleh buat duit aku dah ni buat ni buat apa ni. jadi saya buat saya apply benda tu saya buat sendiri saya upgradekan benda tu jadi saya berhati hati ya. jadi saya apply benda tu saya sentiasa orang kata sebenarnya saya tak expose sangat dalam Facebook ke dalam apa tapi bila saya tengok sebelum-sebelum ni orang sibuk dia hantar SS profit biru apa okay, semua okay, okay. Sebelai, sebagai sebagai Mungkin saya tak fikir benda tu ada orang belajar dengan kita tak. Saya fikir bila saya post saya profit bertujuan bukan nak tunjuk hebat ke apa semua, saya nak tengok apa respon orang. Berapa ramai orang yang like. <coughs> Okey. Berapa ramai orang nak tanya tentang kita. Tak ada yang minat apa pun nak mengajar orang, nak share dengan orang Tapi lama-lama ada orang bertanya, orang PM, datang minat bang, saya nak belajar. Saya nak belajar macam mana cara awak buat duit, eh. Ada pula permintaan macam ni. Datang. Awal, ini awal-awal dulu kan. Awal-awal dulu -awal tahun 2000. 2013 macam tu 2011 kan daripada situ saya nampak eh ada juga orang berminat cara aku belajar ni kan cara, cara aku macam ni kan maknanya, macam tu perasaan tu macam mana? perasaan tu orang kata bangga lah terus oh, kan? dah, bangga sangat lah maknanya weh <laughs> aku ni baru je belajar kan tak adalah sampai 5-6 tahun pun tapi dah ada orang minat nak cara aku kan ok tu first saya buat macam tu cari expose saya cuba Yelah, kita ni pun dah pernah buat marketing Buat sale, buat yeah, tahu betul. result hmm. kan Jadi tercikik terbanyak terbawa-bawa Dalam orang kata marketing punya approach Macam mana kita nak attack orang Cara macam mana kita <laughs> Saya cuba apply apa yang sebelum ni saya jual Produk-produk Produk-produk Bumi Utara tu Saya cuba nak expose Apa yang saya ada Produk saya lah tu Okay Nah dia dah kira produk lah tu ya, produk okay. saya lah Bila saya post Makin lama makin ada demand Ke okay, demand Okay masuk saya demand Daripada saya starting Saya ajar orang share free Sampailah saya pernah buat kelas sampai 3000 setengah pun ada macam tu lah Tiga setengah masa tahun 2014-2015 kan Itu di awal-awal kan? Itu di awal-awal, tiga -awal, setengah Masa tu saya orang kata, terus terang saya kata minta maaf Siapa yang pernah dengar saya punya dapat dan sesuatu Saya minta maaf lah Saya cas tu bukan berminat orang kata nak habiskan duit ke apa Nak tunjuk demand tinggi kan macam tu saya fikir saya orang perlu bayar banyak tu sebab saya rasa saya dah habis banyak lebih banyak ada tu. Ha, bukan dah habis banyak. Saya rasa nilai ilmu saya macam tu. Oh. Kan eh, saya nilai wow. ilmu saya tak fikir orang kata orang nak, sampai satu tahap saya nak test orang nak bayar RM5000 pun ada yang sanggup. RM5000 pun ada yang sanggup bayar macam tu kan. Okay. Jadi kalau katalah minda punya calculation kita dah mula tamat 3000 setengah kalau datang 100 kat orang kat Google berapa? Banyak tu RM350,000 kan Tapi sebenarnya Kalau kita bermula dengan niat yang tak betul Apa yang kita dapat tu Habis burn macam tu je Tidak-tidak kena kat kita balik lah Itu sejarah saya lah Ini hmm. uh, Bagi saya ada satu, adalah satu benda yang Sangat-sangat baik untuk anda simpan hmm. ya yeah. uh, Bila <laughs> uh, Perkara macam ni berlaku dekat diri kita hmm. Dan kita tahu kita uh, tak betul yes. Dan Benda tu datang sekejap je Lepas tu dah Ya, yes, takkan kekal lama kita ha, kekal lama ha, kita jangan duduk tempat macam tu. sebab kita masa kita duduk kedudukan yang selesa tu kita jangan lupa orang yang pernah jumpa kita tu dia punya background dia macam mana saya, saya tak pandang macam tu bukan saya tak pandang saya tengok tertengah orang datang ni dia punya background dia macam mana kita tak fikir kualiti yang kita nak bagi dia orang kita tahu kita nak duit dia orang betul oh, tak? Yelah, tak kita orang bagi supaya cari duit apa semua yes, ya tak. sampai ada orang buat loan buat apa kita ni, macam tu jadi keupayaan kita tu terhad sebenarnya jangan kata kita berupaya kita boleh handle semua situasi itu silap pada kita lah maknanya bukan diri saya sendiri lah maknanya saya tu saya boleh buat contoh dia Akaun MC apa maknanya saya trade duit orang MC saya tak okey jangan risau saya akan buat sebenarnya kita tak boleh buat benda tu sebab market tu bukan kita punya <laughs> tak, market takkan dengar cakap kita yes, takkan dengar kita siapa pun kau duduk bila dalam market kan kau dah tekan sell buy tu belum tentu kau belum boleh belum tentu lagi belum tentu kau boleh win kau punya entry tu tu lah saya belajar pada kejayaan 8 dan tahun 2015-16 tu lah, saya stop, saya silent lah Silent tu bukannya macam saling melarikan diri tak Silent tu kita cuba nak membaiki diri kita Masa sabahlah ni sekejap lah, sekejap sampai 3-4 tahun Kesedaran orang tu datang uh, dalam masa bila yang dikata Eh apa okay. aku dah buat ni Yes kesedaran tu datang bila saya rasa Tahun 2015-2016 tu saya nampak saya tak ada apa Mana bukannya saya makin bagus Makin teruk pun ada emosi saya tak terkawal kan Lepas tu Adalah profit tu bukan tak ada Ada Kita tak nak draw Kita nak buat compounding maknanya mm Maknanya -hmm. kita nak cari figure Sampai RM100,000 RM200,000 kan Dalam satu kali trade kan Yes wow. dalam no, satu trade Jadi sebenarnya kita tak boleh buat macam tu kan? Jadi sekarang ni nak kata Yelah dah bertahun-tahun tak draw orang Kata kan Baru hari ni kot draw RM4 hari ni <laughs> Pemulaan uh -huh. Okey baik uh -huh. uh, Kita dengar dulu Ah, ha, baik. Ada komen, ha, kalau ada pertanyaan nanti bolehlah kita jawab-jawab eh. Okey, Muhammad Faiz, ah, uh, salam Pak Su dan juga tetamu. <tuk> Waalaikumsalam. Humaidi Abdul sihat. Kita minta dia sihatlah. Okey eh, uh, salam DJ Pak Su dan tetamu jemputan. Moga dapat info bermanfaat untuk semua. Ah, uh, ini yang saya suka. Ya, yeah? uh, info yang bermanfaat betul. Alhamdulillah. Uh, macam kita bukan sekadar nak kongsi benda manis, kita nak kongsi benda pahit juga yeah. untuk uh, supaya yang latest latest ni nanti yes. akan tak buat lah macam kita kan dia beringat lah ha, beringat <laughs> tu ok Muhammad Yusof uh, terbaik uh, is on X-Team eh. Muhammad Yusof Daud tu Facebook saya tu ok <coughs> Pak Su ada nak ok ni dah kita betulkan ok kalau ada apa-apa persoalan -apa tentang uh, uh, berkenaan dengan pengalaman eh tak ada masalah Nostalgia bertiga dengan arwah jerung Round cari ilmu Nostalgia Ismail Ibrahim Bagus okey Apa lagi komen yang ada Kita baca tak apa Arwah jerung sempat juga Jumpa dulu Ada Orang jumpa kan, eh. Ali Zamri dan hmm. dia hmm. so, sahabat baik saya tu Lepak mamak dia kata ni Mama Afiq Okey, ini sipu padu daripada Nazi Lodin eh? sipu padu itulah dia moga sihat dan selalu sipu berapa nilai tinggi yang pernah loss Okay John yang berkaca mata baik uh, ya yeah, itu pun akan kita kongsikan lah insyaAllah ni sebab bukannya kata nak kata kita ni habis banyak apa eh, sebenarnya uh, Bila bila satu mount tu kita ceritakan dekat <coughs> anda di luar sana baik. kalau benda tu banyak beringat lah Betul. kalau anda rasa anda banyak ada orang lagi banyak Kadang-kadang orang uh, loss hanya dalam 700 dolar 500 dolar Bagi dia nak mendapatkan tu Itu, itu yang buat saya satu hmm. Timbul rasa kesedaran lah Contoh dia okay. macam sekarang ni lah Saya terus terang lah Bila ada seorang dua Nama yang terlibat Untuk ketengahkan saya balik tu Nama dia Putat eh buta. Oh, okay. Ha buta tu tiba-tiba je -tiba datang. Oh faham. Ha buta ya. Ha? Dia datang depan rumah saya. Hmm. Ha dia kata "Jun Jun class ikutkan saya tak nak keluar ni kan." Dia ambil saya duduk kedai mamak belakang tu cerita-cerita cerita, "Eh keluarlah balik, duduk dalam gua lama-lama pun tak elok, dia kata kan. Betul. Ha, jadi bila sampai macam tu dia kata, "Kau bablah kelas balik, sharinglah apa-apa yang patut." Masa tu saya datang saya cakap, -tak, "Boleh buta kalau aku nak keluar depan ni, aku tak nak buat benda yang sama macam yang lepas-lepas sebab lepas -lepas. dah serik kan." Jadi saya punya perus lain sekarang ni Maksud je perus yang lain saya niat saya Siapa-siapa yang nak belajar dengan saya Saya kelah hati terus terang saya kata Sebab kita tahu orang yang datang dengan saya ni Background dia tahun, tak tahu kan Kita tak dia tahu senang background. dapat Sus duit susah, ke Susah senang bila tanya nak ber Ma Macam baru ni saya first dekat Facebook Mulai hari ini saya akan charge orang USD 2499 Itu sebenarnya bukannya satu benda yang serius untuk saya perkatakan Saya lebih suka nak tengok apa persepsi orang bila kita charge fees yang mahal-mahal sebelum ni kan dia tengok ada yang PM saya bang saya 2499 tu tak mampu sangat bang saya sanggup nak tengok komitmen orang tu bila dia, dia, nak belajar tu dia sanggup nak buat loan lah nak buat apa eh, saya kata benda tu main-main je kan kau datang sini apa yang kau ada kau serahkan lah kalau tak ada tak ada lah sebab apa kita nak paksa-paksa diri kita just kita nak tahu background dia sebab manusia datang kat sini datang jumpa saya kebanyakannya semuanya daripada background yang dah pernah gagal Itulah dia Yang dah hmm. pernah gagal Dah banyak kena tipu Dah banyak tertipu Sebenarnya bukan kena tipu Saya tak suka katakan macam tu Saya minta maaf lah kat tu Maksud saya Dia rasa dia boleh ikut apa yang orang buat Jadi kat sini saya pesan lah Pada trader-trader yang Baru nak masuk Ataupun trader-trader yang ada. Kalau you seorang betul-betul trader genuine Tak perlu nak ikut-ikut orang You yep. kena jadi diri sendiri Macam saya sendiri Dulu bila saya tengah-tengah up Saya tengok kawan kiri kanan saya tak boleh salahkan dia orang saya terpengaruh sebab saya sebelum ni saya adalah trader yang scalper maknanya oh, 3 okay. pip 5 pip sebelum pip itu identiti saya jenis touch and go bila saya bercampur dengan ramai orang saya terikut-ikut rentak orang sampai ada yang nak hold sampai 100 pip 50 pip kita tengok orang sebelah kita entry sampai boleh hold sampai lama-lama jadi saya ter, eh why aku tak boleh buat macam dia orang ah kita nak ikut orang jadi bila nak ikut orang oh. Jadi itu yang makan diri kita Maknanya kadang-kadang ada benda yang kita buat tu dapat Contohlah kita buy banyak ni Kalau sampai 100 pip kita boleh dapat 5,000 dolar contoh Okey contoh Benda tu sekali dua je dapat Lepas tu dia makan balik duit kita kan Why? Sedangkan dulu saya ambil 3 pip, 2 pip berulang-ulang kali 10 kali satu hari pun tak apa Sampai trademark saya dulu Orang nampak saya post setiap kali Satu hari tiga kali saya withdraw 5 dolar pun saya tunjuk kali dengan 35 dapat apa 10 dolar saya withdraw waktu petang pun saya dapat 35 ringgit benda macam tu sebenarnya adalah benda yang positif walaupun tiket dan dia bila you duit dah masuk dalam you punya bank itu hak milik you dah bukan orang lain tapi Itulah, kalau you withdraw itu keuntungan tu hmm. keuntungan kita kan tapi kalau you draw you simpan dalam kabinet masih lagi dalam MT4 terus kata 100% tu masih lagi dalam brokernya. duit dalam broker punya duit tu masih lagi dalam pasaran floating lagi Melainkan anda you withdraw, you simpan dalam you punya bank Saya suka benda ni, saya suka uh, idea ni uh, Walaupun sedikit, uh, ianya nyata yeah. Sebab yeah. masalah yang you dah create, you takkan boleh selesaikan dalam masa satu hari Dalam masa satu minggu ataupun satu bulan Ada ni sampai bertahun-tahun Saya sendiri pun ada MC kan account orang, beberapa orang lah kan Sampai sekarang pun saya masih belum tak terkawal lagi sebenarnya tapi Alhamdulillah sejak tahun lepas Saya melalui beberapa fasa satu, fasa dua ni Tahun ni mungkin fasa dua lah okay. Fasa satu saya set up balik saya punya life Maknanya saya settle saya punya loan rumah Saya settle saya punya uh, tanah apa semua sekali Untuk saya masa depan untuk anak-anak saya kan Saya set upkan saya punya strong dulu Bila tahun ni saya dah nampak dalam 2-3 bulan saya dah cover semua tu Barulah ada fasa yang kedua ni saya nak recover balik mana yang saya pernah MC-kan ikon-ikon orang. Saya ada tulis saya tak pernah lupa dan saya masih lagi kemudekit dengan orang ni kan tak sikit tak terbanyak ni pun kalau kumpul-kumpul pun tak adalah berbilion sebenarnya kan tapi kalau orang kata sampai berbilion tu mungkin dalam wow, bentuk mata wang mata wang USD kot <laughs> so jangan risau, hmm. siapa yang pernah saya MC-kan ikon dia orang walaupun $10 saya ada simpan dalam saya punya rekod maknanya uh Izzun akan ganti ya? Eh? Saya akan ada usaha untuk buat ganti, tekad, eh? ha, untuk gantikan benda-benda macam tu. Tapi kalau ada lah sebagian orang, bang, tak apalah tak ada rezeki, okey kita redor. Maknanya kita redo. Tapi kalau redo dia pun macam kata ada azam untuk nak recover balik dengan dia orang punya yang apa. Bukan sikit, bukan banyak. Bukan value tapi orang kata kepercayaan orang pada kita kan. Jadi kita nak... Itu yang mahal. Itu yang mahal. Jadi saya punya alternatif the face saya orang kata Hidup kita ni kalau kita tak boleh nak senyum dengan orang hmm. Masalah <laughs> tu kan? Kalau kita tak boleh nak senyum orang Kita buat-buat senyum pun tak apa kan? Sebab bila kita senyum tu pun At least orang tu bersangka baik dengan bersangka kita baik, ya. ha, Kita nak macam tu Dan saya pun sendiri pun Alternatif saya Ada dua tiga orang lah Kalau jumpa saya pun Kebanyakannya Bila tanya berapa nak kena bayar Saya kata ikut saya kelas hati sebab bila sama-sama redo Result je lain bang Lain Sangat-sangat lain Betul sangat-sangat lain Tapi Dia ikut redo tu Kata ikhlas kita tak boleh kata ikhlas Yang penting redo Bang saya ada kemampuan nak bayar abang ni RM50 je Saya tanya balik RM50 tu kau paksa ke Ataupun kau saja nak bagi kan Kau ada duit tak lepas tu Kau ada duit kan Kita kena tanya benda tu kan Sebab kita tahu Kalau dia bercerita dengan abang Sebelum ni saya Belajar dengan teknik Saya so bayar RM4,000 RM5,000 Habis macam tu kan tapi saya tak dapat kefahaman saya kata kalau kau tak dapat kefahaman tu jangan salahkan siapa-siapa kadang-kadang kita sendiri yang okay. tak boleh nak apply cuba tengok betul-betul kan tapi unless kalau betul kata kau dah apply sampai sekarang tak boleh dapat anggap je lah benda tu satu proses untuk kau nak maju ke depan yeah. cari benda yang baru yuran kan? lah yuran pembelajaran yuran yeah. pujuk hati lah pujuk hati sendiri yes pujuk, hmm. kena pujuk hati sendiri saya sendiri pun nak kata saya hmm. habis belajar dengan orang saya kata saya tak pernah ada seorang lah saya dengan Cik Ahmad Cik Ahmad ni dia duduk kat sedang Dulu dulu nama Facebook dia Veteran MYAC Tak silap saya kan okay, okay. Uh, dia salah-salah seorang -salah yang Ketengahkan saya tentang SND eh, Macam tu SND dia tunjuk Macam tu SND mula-mula lah saya, sampai, saya tengok Youtube uh, Sam Saiden apa semua kan saya, okay. uh, Sam Saidin, kan so, tengok saya kaji pasal Sam Saiden ni Tapi saya tak boleh nak bawa Maknanya bukan salah cikgu tu Tak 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 kita Kita cikgu tu tetap dengan cara dia kan Kita tak boleh nak salah dengan saya Tak boleh nak apply SND Lama tu tu Barulah saya dapat kefahaman lain lah Tapi daripada SND tu Dapat lah kata Kat mana saya boleh jadikan satu filter lain untuk saya entry Tapi tak terpenuhnya pasal SND ni kan Lepas tu barulah meletup pasal SND apa semua tu tahun 2017, 2017 ke 2016 kan. nanti kan Itu ha, uh, by experience saya lah Okay, baik <coughs> Uh, sikit sebanyak dah kita kongsi uh, okay. eh, kalau ada tertinggal nanti kita ulang-ulang uh, balik kita ulang balik ya? tak ada masalah okey okay. okay. dan macam mana timbul fibo panda oh nama ni Fibu. kalau uh, sebab, nama nak tahu pasal nama ha lah. uh, sebabnya tadi ada kita bercerita kan zaman okay. lama kita takkan sorok apa-apa okay. uh, memang kesilapan dah diakui pun yes. jadi uh, apa uh, sebenarnya fibo panda ni okey Fibu sikit panda. sejarah lah <laughs> penubuhan penubuhan ok fibo panda ni sebenarnya saya minat dengan binatang panda ni oh okay. panda ni kalau kita tengok dia kulit dia bulu dia dia ada dua colour je hitam dan putih dalam hidup kita pun sel kan baik ok lepas tu betul ataupun salah baik ataupun buruk, buruk. maknanya kesempurnaan lah setiap benda yang baik tu ada buruk dia kan eh, setiap benda yang manis tu ada dia ada punya baik dia baik dia macam tu jadi kita tengok pula karakter panda ni Dalam dunia ni tak ada siapa yang tak tukar dengan Panda Panda kan eh? panda Dengan dia punya bentuk Dengan, dengan bentuk dia, belagat dia belagat dia Agak lucu kan Lucu Dan badan saya pun kalau ikut pun macam panda juga <laughs> <namanya>. <laughs> <Situ> <laughs> lah. Itu Itu tak dapat dinafikan Okey. Okay, okay. Satu lagi kita tengok panda ni makanan dia macam apa Lepas tu dia hidup kat negara yang mana agak limited lah limited dan pandanya hmm, ni bukan Bukan cuma tempat ada. Bukan cuma tempat ada. Dan kita tengok kalau dia panjat benda apa, dia panjat pokok tinggi-tinggi tinggi-tinggi tinggi, akhirnya dia jatuh dia tak mati. Tu dia ia, mati itu lagi. Kehebatan dia tu. Dia kehebatan je tulang belakang dia tu tak tahu tulang dia tu besi ke apa dia bila jatuh pun dia jatuh boleh Jatuh tinggi mana pun kan. Ya, yeah, jadi kita kena belajar macam tu. Jadi kita pun manusia ni kalau jatuh daripada tempat yang tinggi kita cuba usaha untuk bangkit balik. Jadi benda tu saya nampak ada pada pandalah. Jadi ketahanan pada dia tu Saya cuba macam saya sendiri pun Saya tak kata saya kuat Betul. Saya pun betul. baru kena kata kena gerd dalam macam tahun lepas kan Mula-mula saya masuk tu saya ingat saya kena jantung Sebab tu punya komplikasi tu Dia punya impact dia tu macam orang kena hack Kena jantung ha, Kena jantung attack kan Ui. Sampai kena tahan, Baru ke? Uh, tahun lepas oh, Raya haji Raya puasa tu, tahun lepas kan Mata tu tak tahu Mata tu gerd ke Apa benda ke Orang kata Hampedu Kita tak ada Doktor pun tak dapat nasahkan Tapi simptom tu Sama dengan orang Sakit jantung, Selepas Lepas 3-4 bulan Doktor check, Rupanya saya bukan jantung Dia lebih kepada Gerd Gert. lah uh, Kalau nak tahu Pasal gerd ni You explore sendiri lah Dalam Explore lah Dengan uh, Google Nanti faham. boleh lah Okay, Itu uh, Panda tu Yes dan uh, berapa lama menggunakan nama Fanda, uh, Fanda. Okay. panda? Ah, uh, Panda berapa lama? Uh -huh. Okey, saya sebelum berehat. Okey, saya pakai nama Fibo Panda ni sampai sekarang saya masih lagi pakai Fibo Panda tu. Oh, masih lagi. Okay. Masih lagi. Aa, saya pakai sejak tahun 2013 2000. Itu pun saya terima kasih pada sahabat saya lah Suhaimi eh. Okey, boleh tak saya celikkan sikit iklan ni eh? Boleh. Okey, siapa yang dengar ni aa, untuk makluman aa, saya tak bincang lagi dengan Suhaimi ni eh. Siapa yang beli Vivo Panda tu dengan dia rm setengah kan Tapi malam ni siapa yang berminat dengar 10 orang yang pertama call Suhaimi Siapa cepat dia dulu Kos dia kurang RM50 Maknanya bayar RM200 sahaja Jadi kalau nak coaching dengan saya 10 orang ni Macam biasa lah jawapan saya saya ikhlas hati. apa yang you mampu you bayar kalau you tak nak bayar pun tak apa belanja saya makan Gaviskon <laughs> ataupun kacang Gaviskon ataupun apa-apa sajalah okay, okay. ya okey itu tadi apa tadi ya sebelum iklan tadi <coughs> berkenaan Tualang dengan tiba-tiba Xiaomi ya uh, tiba -tiba Shuaimi, saya pun dah uh. dah terdengar pasal info Xiaomi ni uh -huh. uh. apa okay. tadi kita nak sambung okay. Berkenaan dengan Okey Sejak bila pakai 2013, uh -huh. 2013 sampai. 2013 sampai, sampai sekarang Saya masih lagi pakai Fibre Panda Masih lagi nama Fibre Panda Semua nama saya tu Saya tukar kepada Izon e lah Izon e e e Jadi Fibre Panda tu Ex-product Jadi orang kenal saya Sebelum ni Fibre Panda Masih lagi Fibre Panda Fibre Panda tak pernah berubah pun pernah Tak pernah kan? berubah eh tak, tak pernah berubah pun Cuma dia mengat Apa Menjalani orang kata evolution, evolution yang sentiasa adalah maknanya setiap hari tu adalah kita nak kita upgrade kan Apa-apa level yang kita nak Okay baik uh, Kita pergi dekat ruangan komen uh, daripada Muzakat Okay best guru okay Kemudian Muhammad Fahmi Abdul Rahman Wah ni banyak penyokong-penyokong, Hidup Sifu Panda okay Abang uh, Ezon Xteam uh, nampak kurus dalam live. <laughs> <laughs> ini, okay. edit ini edit semua <laughs> ni, edit tadi eh. Okey, Muhammad Hafiz salam tuan, uh, masih guna fibo panda? Tanda soal eh. Uh, dulu tuan pernah bagi tahu uh, tanpa fibo panda tak boleh trade. Sekarang adakah masih sama? Ha uh, ni daripada Muhammad Hafiz Maaf ya. Okey, saya masih <coughs> lagi gunakan Fiber Panda. Cuma kalau perasan saya ada selalu express dengan saya punya Facebook uh, tentang Panda Legend tu eh. Indie Panda Legend tu adalah sequen number yang saya dapat idea pada tahun 2016. Okey. Masa tu Suhaimi datang daripada Melaka ke Johor. Saya dekat Johor, 2016 Suhaimi duduk dekat homestay dengan saya. Ada 3 4 indie yang saya buat Panda Legend ni yang mana akhirnya antara empat-empat indi tu yang indi pertama saya tarik daripada high low yang kedua low ke high yang ketiga close close open yang ketiga tu close price nah dia punya level tu bermula daripada level tu dan yang terakhir saya cuba open price dalam tipe-tipe percubaan tu saya jumpa satu bukan penemuan barulah mungkin kebetulan ada persamaan dengan orang lain tu masa tu saya tak tahu lah jadi yang terbaik tu Panda Legend tu saya bermula dengan open price tarik nombor tu daripada situ naik ke atas jadilah fibo sukan number yang ikut aturan number tu. Mm -hmm. Dan Panda Legend tu lah yang saya gunakan saya gabungkan dengan fibo panda. Wow. Aa, itu, itu yang paling latest eh? Yang paling latest. Jadi kena combine kan benda tu Baru nampak dia punya range yang betul lah Okay Mama Hafiz relevant lagi okay. Sampai sekarang sekarang ni dah upgrade lagi eh? Okey, kemudian uh, salam semua nak minta satu azimat Atau uh, pegangan uh, Yang Sifu boleh berikan kepada seseorang Sebagai panduan Yang mana pada Sifu Ia mesti dimiliki oleh setiap trader Okey, ni yang last nanti kita akan minta Cikgu bagi ya di ibu nak booking terus okey uh, nak booking boleh terus ke facebook cikgu eh yes okey ejen team uh, dah ada dah ada dekat ruangan yeah. komen klik je dekat link tu okey lama juga mencari mah guru panda ni Hei, baru malam ni nampak okey uh, dulu masa awal-awal kenal forex 2015 16 ibu Panda dengan BBMA bergabung dalam satu seminar oh oh bergabung dalam satu seminar okey yeah. Bila nak buat seminar nanti kita ceritakan. Assalamualaikum cikgu beri nasihat sikit untuk trader newbie yang sibuk mencari belajar bermacam-macam teknik, masuk bermacam-macam group. Okey. Ini lazim. <coughs> uh, diam diam-diam dah 40 minit lah ni. Tolah. macam hmm. tak cukup. Macam dah. tak cukup. Okey. Uh, <coughs> macam <coughs> saya saya tertarik bila dia orang cakap apa uh, perkara yang uh, contohnya nasihat yang baik untuk trader yang suka Uh, belajar ni sikit dia pergi ke sana. Okey. Kalau dia masuk dia pergi ke sana. Okey. Ha, uh, kesian juga nanti lama-lama dia eh mana satu aku nak ikut ni? Betul. Jadi uh. jadi sebenarnya macam nilah. Sebenarnya kita nak talahkan dia orang pun tak boleh. Okey. Sebab kat sana dekat luar tu terlalu banyak sangat orang kata yang manis-manis tu keluar. Yeah. Jadi dia orang kata tengok yang indah-indah. Jadi pesanan saya lah ringkas je. Mm -hmm. Uh. Okey, first Uh, you belajar daripada kesilapan saya dulu dan pengalaman saya jangan belajar pada yang manis-manis tu -manis sebaik-baiknya kalau you bermula dengan kita ni bermula daripada uh, awal-awalnya fahamkan dulu basic basic dalam forex ni eh. Baik. Itu, okay. itu, itu itu sudah semestinya kena tahulah. Yeah. Okey, kemudian kemudian uh, dalam basic ni yang paling penting pada saya tak ada benda lain dalam MT4 tu you kena tahu pasal support resistance. Itu nombor satu okay, tu. Coba orang, orang akan ajar you You kena buy dekat tapak Yang you kena sell si dekat resistor Itu basically yang kena, kena. Okay, Yang tu kita akan rumuskan kemudian Dan yang kedua pada saya You kena kenal diri you sendiri Maknanya you ni trader jenis apa You scalper, you intraday Ataupun you swing trader Tiga benda ni you kena follow betul-betul You kena kena tahu yang you ni trader jenis macam mana Sebab scalper pun ada kategori dia intraday ada tu, kategori dia dan swing pun ada kategori dia jadi dalam antara tiga-tiga ni kita duduk kat mana you kena clarifykan dulu benda tu kenal you diri dulu ya yeah, kenal diri dulu diri. Okay. Yeah? Okay. ha, Ini jangan cakap dengan saya pasal makrifat dengan tak yang tu itu lain <laughs> juga eh? Okay, you kena kenal diri you siapa dalam trading ni you nak macam mana dan tak nafikan orang kadang-kadang dia masuk dalam dunia forex ni dia nak buat cepat duit betul tak Betul. Okey, satu yang saya bagi tip sampai sekarang pada orang-orang yang pernah jumpa saya, yang penting kita nak USD betul. Itulah. Okey, USD tu kita dapat daripada mana? Daripada jumlah pip yang kita win, win. Betul. Jadi, bila you tahu yang you trader uh, 10 pip, you fokus pada setup 10 pip je eh. Okey, yang tu yang kedua. Yang tu nanti saya akan uraikan. Siapa yang tanya saya nak jumpa saya, saya akan uraikan sebab master dia hmm. agak singkat orang saya ingat singkat. satu jam lama <laughs> kan. Yang ketiga paling penting, you kena tahu you, you ni trader yang follow SOP ataupun you follow trend. Dua benda yang beza? Dua benda hmm. yang beza. Bunyi okay. macam sama macam tapi dia lah. tak sama. Orang yang follow SOP dia betul-betul boleh, pada saya, saya dah nampak lah tak kat depan mata saya ni, orang yang trade based and SOP lagi berjaya daripada follow yang uh, trader yang follow ikut trend. Sebab sebab apa saya kata macam tu Bila orang terlampau fokus sangat pada trend You sendiri pun tahu dalam 100% trader dalam dunia ni Dah dibagi orang kata Dah dibagi pendedahan Untuk trade make sure you follow trend yeah. Tapi kenapa 95% trader yang follow trend ni Masih lagi gagal Termasuk saya lah okay. Jadi yang 5% ni dia follow trend ataupun tidak Besok okay. pi Ha, jadi kita nak duduk kita nak duduk 95% ataupun kita nak duduk dalam yang 5%, 5 tu, tu. okey macam mana yang masukkan SOP you cari cikgu-cikgu forex yang boleh ajar you supaya you ada you punya SOP sendiri sebab bila you ada SOP sendiri you dah tak terpengaruh dengan cara orang lain kalau you terpengaruh itu silap you bukan silap you silap saya sendiri pun itulah dia benda dia yes <laughs> itu je kita pun mudah terpengaruh kan kadang, -kadang right. eh aku dah betul-betul sell kenapa orang sebelah ni kita buy kan mm -hmm. kita pun lari kita tak confident dengan kita punya kita punya SOP kan sedangkan kita dah buat back test pagi petang malam pagi petang malam sampai bertahun-tahun kita masih lagi tak yakin dengan kita punya SOP maknanya bila tengok kan, orang lain cakap ih yes tergugak kan bila tengok dekat Facebook kita tengah apa dekat Facebook orang tengah wholesale kita dah goyang kan. goyang terus jadi kat sini kalau you nak jadi trader make sure you betul-betul yeah. jadi trader yang ada SOP you sendiri juga tak apa ya disiplin tu semua orang cerita pasal disiplin tapi SOP disiplin tu adalah salah satu daripada itu okay, setup nasihat yang sangat baik saya suka tu okey okay. uh, cikgu dalam kita bercerita tentang uh, panduan-panduan nasihat-nasihat ada tak uh, trick cikgu yang sukar untuk dilupakan ini yang lah, yang pahit ha uh, yang sukar nak dilupakan okey yang sukar nak dilupakan kalau ikutkan akaun 25000 dolar tinggal 5000 dolar dalam masa 3 jam tak sampai 3 jam Maknanya 1 H4 candle tu 4 jam kan 25 25 ribu dolar okay. Dalam masa 3 jam Akaun tu tinggal 5 ribu huh. dolar Itu yang paling pahit pada saya lah Sampai macam tu Saya masih lagi ego Saya rasa saya boleh counter Dan saya boleh buat Rupanya kita tak ada kemampuan tu Jangan jangan kita Masih lagi nak rasa diri kita ego Yang kita ni masih boleh nak cover loss Masih tak selagi kita tak ubah sikap kita tak ubah cara kita untuk nak cover benda-benda macam tu tak akan lah. jadi you kena duduk you kena muhasabah kat makna silap you jangan salahkan orang jangan salahkan siapa kita Salah kena tengok diri dulu yeah, kena, kena kena salahkan diri kita sendiri dulu why you lost kan sepatutnya bila kita lost kita stop tapi kita masih lagi kata kita ada kemampuan kita yakin Begum. yang setup yang ada depan mata kita ni dah betul-betul ikut kita punya kehendaklah eh. Tapi hendak, eh? Haa, bukan trend eh? Bukan trend <laughs> Kita punya Kita nak counter balik Kita baru oh, hilang eh. ha, Jadi Benda-benda macam ni Tolong ulatkan Dia bukan masalah RM25,000 Bukan masalah RM150,000 Bukan masalah 100000 Ataupun RM300,000 Tak Tapi you buat benda yang bodoh lah Maksud saya macam tu, maknanya kalau you account $100, you boleh lost dalam masa 5 minit tu pun Okay uh -huh. Haa tu pun dah jatuh buat tindakan bodoh lah Tapi sebenarnya ada cara yang kita boleh buat benda macam tu supaya kita tak dapat 100% pun At least kita ada jalan dalam masa 2-3 tahun mungkin dapat cover rate balik Kena buat macam tu lah, jangan you tinggalkan macam tu je Okey uh, okay. bila kena benda macam tu apa yang cikgu buat emosi eh, dah tentu ganggu okay. uh, bercelaru dah sikit yes uh, okey macam mana cikgu handle benda tu biar kita biar okay. orang di luar sana pun oh cikgu oh. ni buat macam ni okey okey saya makan tahun juga nak dapatkan formula ni malam ni saya share uh, dan saya pernah share juga dengan sebahagian kawan-kawan saya yang ada okey contoh kalau you ada 300 you deposit 100 je aja 100 200 tu you simpan dalam bank Baik, okey. Okey, okay. Dalam masa 100 dolar tu you dapat profit, you terus draw profit you jangan simpan. Kalau you do, you dapat 50 dolar, you withdraw 50 dolar tu simpan, simpan, dalam bank. Simpan dalam bank, jangan simpan dalam kabinet. Sebab apa saya kata macam tu, dalam kabinet pun sama dalam duduk dalam MT4. Contoh lepas UMC 50 dolar dalam masa 3-4 second you dah boleh internal transfer dalam MT4 dan you akan buat benda yang sama juga tapi kalau you simpan dalam betul bank betul lah betul kan hmm. kalau you simpan dalam bank proses nak depo makan masa Bukan dalam masa. 5 minit 5 minit tu sekurang-kurangnya you juga boleh bernafas you ada nafas yang panjang sikit untuk you nak buat keputusan kan kalau ib apa LD ataupun bank kalau tiba-tiba kacau you punya depo tu anggap jelah Tuhan tengah selamatkan kau <laughs> <laughs> Betul jangan marah-marah dia lambat, lambat lah. Lah. jangan marah-marah bank tu tak sampai. <gul> oh, lambatnya. Tak. Ha okay. tu anggap je Tuhan tengah selamatkan kau eh. Baik, itu satu nasihat yang sangat baik. Okey, kenangan manis. Okay. yang tak boleh nak dilupakan. Okay, Dalam dunia uh, trading uh, trade forex okay. ataupun dagangan mata wang asing ni, dia dua benda ni. Dia okay. mesti akan ada yang pahit kemudian Dan yang, yang manis. Yang manis eh? Hmm. Okey untuk yang manis ni saya dapat affiliate hari-hari 300 500 dolar sehari tak jauh beza tahun 2000 oh, apa tak larilah oh, maknanya ni bukannya profit eh ni affiliate uh, Masa tu ada dua lah nama affiliate masa tu saya top dekat mokas saya pernah ini pun wak juga warizam juga yang yang bagi saya jalan untuk trade dekat mokas saya dah, pernah dapat jugaklah ranking pertama Wow. dalam masa beberapa minggu kan masa tu seronok tengok filet hari-hari masuk 300 400 betul masa tu lah datang tamak eh ni terus ha, kata betul lah pula uh, okay. dah manis jadi tamak eh manis je memang dapat 300 200 300 hari-hari tu tak orang kata tak larilah tapi bila convert dalam duit Malaysia dalam dekat dekat, dekat 1000 tau betul betul uh, tapi itulah kenangan manis saya jadi manis tu sebenarnya sekejap je sekejap je keindahan tu dan manis dalam forex juga saya ramai kenal kawan-kawan dalam dunia forex ni yang terus terang saya kata dorang yang setia dengan saya ni dan saya masih lagi dengan dorang itulah Kenangan paling manis Sampai Sekarang Sampai sekarang kita masih berbohong Yang tu yang kita nak lah Silaturahim yang ada tu wow. Sampai Sekarang gekal lah Walaupun kita, dia tahu kita jatuh bangun Jatuh bangun, jatuh bangun Itu yang kita nak Bukan nilai berapa banyak profit tu Tak, nilai berapa profit per tu Itu sekejap je bang Silaturahim tu eh? Silaturahim tu yang paling penting Dan sendiri-sendiri sendiri pun Mahal sungguh tu Memang betul-betul <laughs> mahal, <laughs> <laughs> mahal kan? Jadi saya pun berharap lah Mana yang ada kelas dengan kawan-kawan yang sedia ada tu Mohon bersabarlah satu masa nanti saya akan datang balik dengan cara yang baiklah. Anggap je apa yang berlaku sekarang ni just proses untuk kita pergi lebih baik tu je. Right. Hmm, Okey, ada apa-apa lagi? Okey, uh, saya nak bertanya juga. Uh, dah, dagangan mata wang asing. Okey, okay, forex. Kadang-kadang ada separuh trader ni dia menyembunyikan uh, daripada pengetahuan okay. family, isteri. Eh? Okay. Okay. Uh, macam Izan macam mana? skill tak menyembunyikan Menyembunyi. tak bagi tahu orang tua tak bagi tahu wife apa semua oh yang tu hmm ini daripada segi spiritual lah dari spiritual maksudnya kalau kata family saya tahu saya trader saya tak pernah orang kata saya tak pernah sorotkan benda-benda daripada dua orang kan dan satu lagi kalau you ada masalah you kena declare dengan dua orang jangan simpan sebab satu hari nanti benda tu bila, bila dia orang dapat tahu, efek dia pada kita juga lah. Ni cerita pengalaman saya bukan nak minta simpati, bukan nak minta apa. Ha, salah satu kenangan pahit lah. Family saya musnah tau. Dan saya sendiri pun dah tak ada apa. Tahun 2000, tahun lepas tahun 2017, eh, 2018, eh, 2019. Saya tak ingat. Nah, dalam masa tahun ni okay. saya baru je bercerai dengan rumah saya. Ni hal okay. peribadi saya cerita. Ini pun bukan melibatkan apa Jangan salahkan mm. situasi Salahkan mm. diri kita sendiri Sebab kita masih lagi simpan ego kita Yang mengatakan kita boleh Pulihkan situasi Sebenarnya kita nak pulihkan situasi pun Kita perlukan family Kita perlukan kawan-kawan yeah? <laughs> Dan kita perlukan orang Orang yang memahami oh. kita Untuk kita hadapi masalah-masalah macam ni Kalau you buat den jam pun tak ada oh, tak ada makna. yang tanggungmu. Nah, tu. Tanggung, ha, tak boleh tak terbeban kan. Ha, betul itu. lah. Itu yang maksud saya kata. Maknanya dari segi spirit tu hubungan you dengan Tuhan pun kena kena adalah macam mana you nak buat hubungan you dengan Tuhan tu tu peluang kat you sebab tu antara you dengan Tuhan kan betul. Tuhan je dan you jangan nak judge-judge orang orang ni betul orang ni salah kan kalau kawan-kawan lain tu yang duk pilih-pilih tengok tu punya FB duk ada macam smash-smash tu tolong pandang dari sudut positif. Saya bukan nak mengaibkan siapa-siapa pun. Betul. Saya punya teguran tu sebenarnya untuk diri sendiri, untuk mengingatkan seseorang supaya kita lebih orang kata lebih tahu apa yang patut kita buat tu je. Tak ada orang kata nak menghukum-hukum orang tu. Kalau awam tengok memang saya menghukum, tapi kalau tengok dari segi sebalik apa yang saya cakap tu, tolong halusi lagi situ. Dia akan nampak jawapan kat situ kan? Kenapa akan saya? Akan nampak jawapan. Eh? Akan dapat jawapan eh. Okey, um nasihat untuk newbie nasihat yang untuk yang baru nak berkecimpung dia dah mula minat dah tengok CTC, dah tengok Google dah apa semua okay. YouTube kan Sini. aku rasa aku minat ni dia kadang-kadang hmm. uh, cat ni okay. dia menarik perhatian bukan semua orang eh bukan okay. semua orang yang boleh berdagang mata wang asing ni betul okey misal kata dia berminat langkah pertama yang perlu diambil untuk menjadi seorang uh, trader Okey, langkah pertama untuk menjadi seorang trader dia tak pernah pun ni? Eh? Dia ni ke apa macam cakap? Dia tak tahu daripada zero. Dia tak tahu daripada zero eh. Dia kena prepare dari segi knowledge basic pada saya basic. Okey. Basic forex. kalau boleh cari cikgu-cikgu ataupun cari mentor-mentor yang yang orang kata yang kualiti dia lebih kepada basic lebih kepada basic lah Uh, masuk masuk saya basic tu tentang MT4 ni prepare dari segi modal kalau ada modal tu jangan besar-besar sangatlah modalnya you spend dengan jumlah yang kecil pun tak apa jangan awal-awal masuk dengan terus nak pergi ke bank besar walaupun you jutawan ke you macam mana pun duit tu makin lama makin habis juga kalau you tak ada persediaan dari segi knowledge really basic basic tu sebenarnya yang menyelamatkan basic kalau, tu kalau yang kalau tanpa basic ni memang juta pun habis yes sampai basic pun basic tu maksud je agak umum tapi basic dari segi orang kata kalau cikgu yang ajar you tu pakai RSI make sure yang RSI yang you pakai tu you betul-betul faham tentang RSI jangan you kejar melompat sana melompat sini untuk cari kefahaman sebab cacat orang dia punya jawapan dia memang tak akan sama tak akan sama tak akan sama memang? ya oh, satu satu kata-kata yang sangat baik dan uh, saya beri ruangan Lebih kurang dalam 5 minit untuk uh, sebab ada yang bertanyakan uh, tentang yeah. nak macam mana nak masuk kelas kalau ada buat kelas macam mana nak personal coaching. So kita okay. terangkan yang tu. Terangkan eh. Uh, sebab nanti mm. orang boleh boleh PM. Boleh. Mm -hmm. Nak terang-terang ke apa? Eh, terang. Oh, ada okay. 5 minit okay. je ni. Ok, <laughs> lagi 5 minit. Ok, uh, sebelum ni saya ada bagi tahu dalam Facebook saya sebenarnya saya bukan tak nak ambil orang belajar dengan saya lagi lutut semua tidak kan saya lebih suka kalau you all cari uh, orang yang ada basic fibo panda dalam facebook saya saya dah enon dalam 5 ataupun 6 orang yang ada orang kata asas tentang fibo panda Baik. selepas you dah jumpa dengan orang baru you boleh jumpa saya dan saya bukan kata saya bagi orang kata key of word, apa key master key tidak bila you jumpa saya, saya cuba applykan satu yang sesuai dengan you lah. Okay. Sebab saya tak nak, saya bukan doktor dan mm -hmm. saya bukannya bomo dan saya bukan pawang. Maknanya okay. you datang dengan keadaan sakit, saya nak pulihkan you tak. Bila you faham dengan fibo panda yang asas tu, yang you nak belajar tu, runding dengan dorang, dorang nak bayar berapa, kalau, kalau charge banyak hal, you bagitahu sajalah. Kalau dorang charge banyak ni, okay, you, lah, you accept je lah. Sebab nilai ilmu tu kan kadang, -kadang ada gunanya lah tapi okay. kalau sampai yeah. 3 4 ribu 5 ribu tu tak payahlah kan benda tu orang kata terlampau complicated lebih baik you cari 3 4 ribu you belajar asas lagi bagus tu um, lagi cun tu lagi cun sebab hmm. asas ni yang sebenarnya satu hari nanti yang membantu akan ada, ha you akan membantu you punya trade Okey dengan saya saya masih lagi benda yang sama. Ha, siapa nak personal coaching dengan saya, saya masih lagi terima dengan syarat you belajar dulu Asas fibo pandang dengan siapa-siapa eh. Dengan siapa-siapa dengan saya nak bayar takkan nak minum ke Gaviscon yang saya kata-kata tu saya serius saya tak bukan main-main sebab -main, saya tahu betapa periknya nak cari modal untuk nak belajar dengan orang untuk dapatkan satu-satu ilmu kadang-kadang tak berbaloi dengan apa yang kita keluarkan saya dah rasa rasa benda kan tempat ada orang komplain dengan saya bayar mahal-mahal tak dapat apa jadi saya tak nak benda tu berlaku kat saya betul dan saya cuba sedaya upaya spend saya punya masa tu untuk bagi sesuatu yang baiklah siapa yang tak nak bagi benda yang tak baik eh? betul, siapa yang tak, <tuk> tak nak bagi <tuk> Okey, Azli uh, hai cikgu Izan uh, kemudian nanti tengok ada komen lagi tak uh, mantap Fibo pandai, Okey, Adam Lim, baik uh, tak ada soalan yang sangat mena uh, yang boleh saya ajukan, so akhir uh, kata daripada kita uh, rumuskan sikit okay. uh, segmen inilah ceritaku, silakan Okey rumus je sikit Rumus Rumus, rumus kan oh, rumus sikit. Perbualan kita Okey okay, Saya Terima kasih Dengan pihak CTC Yang menjemput saya Sebenarnya tahun lepas lagi Dah ada jemput dengan saya Oh tahun lepas sikit Tahun lepas Cuma saya tak ada siapa-siapa Yang nak bawa ke sini okay. Dan saya minta maaf Dan saya ni sebenarnya dah bagi OKU saya lupa nak beritahu maknanya mata saya sebenarnya makin teruk maknanya uh -huh. mata saya teruk dan telinga saya tak apa-apa dengar jadi telinga jangan risau saya dah ada ada beli telinga ni <laughs> aa, dan so, alat dia. alat telinga kiri kanan ni <laughs> aa, harga dia 50000 lah jangan hmm. risau yang tu saya boleh dengar siapa yang duduk mengumpat ngumpat saya tu saya boleh dengar semua <laughs> dengar <laughs> jangan risau saya dah dah, dah dah boleh dengar jangan risau cuma masalah je mata Mata saya agak problem dan saya nak berjalan pun nak kena kena ada orang yang, yang drive. kena cerita ada bahu lah kalau tak ada bahu sebelah saya ni saya tak boleh nak berjalan waktu mm, gelap waktu tak terang tak. pun tak boleh so, kalau cahaya mata lampu terang pun saya tak boleh nampak dan saya bukannya diabetes dan saya bukannya glaucoma you boleh tengok dekat Google apa penyakit RP RP ni retinitis pigmentosa eh dan ada masa berapa lama dan saya okay. terima kasih bagi saya waktu untuk sejam ni untuk berceloteh ataupun sedikit merapu, kalau kata-kata nasihat tu yang mana pakai, you all pakai. Hmm. Yang you rasa nak minta lagi pendapat tentang experience saya, jangan tegang-tegang nak PM, PM saya. PM hmm. uh, kalau saya nak layan, saya layan. Kalau saya tak layan tu jangan marah kan. Ada masanya mood kita okey, ada masanya mood tak kira-kira. Tapi selalunya saya ceria dekat Facebook tu. Kalau marah-marah pun saya macam lagi ceria kan. Okay. Asal you <laughs> tahu nak swiss kat mana asal you tahu kat mana you nak switch saya you akan dapat satu benda yang baik tapi kalau you switch saya dengan benda yang tak baik kita pun balas dengan benda yang tak baik tapi still lagi boleh terima lah minta maaf banyak ok terima kasih saya nak ucapkan kepada cikgu Iman ke Izman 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 Izon Izman Izon yang telahpun sudi bersama dengan kita berkongsi sedikit pengalaman banyak sebenarnya yang boleh anda gunakan ya dan uh, saya mengharapkan anda di luar sana dapat manfaat dengan perkongsian daripada uh, cikgu uh, kalau lebih kenali dengan Fibo Panda, Panda. okey dan uh, tuan-tuan dan puan-puan terima kasih kepada yang memberikan perhatian uh, sekian dulu untuk segmen ini nasi seterusnya kita akan berjumpa dalam segmen yang sama pada minggu hadapan dan selepas ini bersama dengan cikgu Nonim ya yeah, tanya Dr Forek dengan itu saya tinggalkan anda terima kasih cikgu lambai sikit kamera tu okey Ni ni ni. Mana? Alamak, ah. tomato pun tak boleh fokus. Sorry, terima kasih Okey. Okay. okay.